Bueno, yo le... ¿Aló? No. ¿Aló? Sí, Sí, ¿qué? ¿Cuatro seis? Welcome back, welcome back, welcome back. Sorry for the interruption. La ilaha illallah. Dia ni tak mampu. Mesti tolong. Asa tak ajar. Mesti problematik tadi. Kita rosak, kita repair. Kita nak hantar bagaimana ni? Hantar gimana ni? My bad, sorry. Hantar pergi mekanik. Sorry, macam buat convenience. Mekanik tengah rolak lah tapi. Yelah, kita tak mampu. Mekanik palito muat kan? Untuk hari ni. Eh, palito belakang. Tak gerak pula. Berat lah kita ni. Kau saya turut. Makan berat lah. Makan. Terus saya kerja tadi tak bergerak. Pergi pemerintah awak. Jom kita pergi pemerintah guys. Jom jom pergi pemerintah jom. Jom. Lama dah ni tunggu ni. Okay, kita jom. Mana? Tak tahu lah pula. Hilang. Dia pula tak angkat telefon saya ni. Macam mana ni? Oh, cakap dia merajuk. Adam. Bini kedua kau ada kat sini. Bini kedua? Mana? Bini kedua? Sorry korang eh. Saya punya internet tadi hilang. Bini kedua? Mana satu bini kedua? Bini kedua dah berdawa. Adam tak mengantuk ke? Sebab betul mata Adam. Saya mengantuk ni sebenarnya. Tapi... saya rasa bersalah dengan Kak Fira. Saya tak patut tidur sekarang. Saya kena minta maaf dulu kat Kak Fira. Banyak betul lah dugaan nak jumpa Kak Fira ni. Hai. Apa? Eh bukan. Nama saya Pak Choi. Ni Pak Choi. Saya Pak Bom. Pak Choi. Ya. Kita kan jiran. Saya rasa saya message je lah kat Fira. Assalamualaikum. Kakakku yang tercinta, saya Adam bin Ayub nak minta maaf atas kesulitan yang bukan kesulitan, maaf kerana membuat Kak Fira bimbang atas perbuatan saya. Saya tiada niat untuk menyakiti Kak Adam. Fira. Is everything saya okay? Hanya jom menjadi seorang jom manusia Adam? Yang Adam ni suka tertidur lah dengan jalan Adam. Tidur keputusan awak nak saya dukung ke? Kurang buat apa ke sambil maju ni? Cita tu saya Adam. Juga Adam. Kereta Adam. Saya juga Adam. Kejap saya tengah message. Okay. Saya juga mesej siapa tak pegang phone pun alamak. Eh awak ni saya siapa? Saya juga tadi Alibang awak ni siapa? Habis saya minyak. Saya
Nama saya Manja. Kalau macam ni Manja. Saya kenapa? Tanya-tanya. Ke pemerintah. Nama saya tak ada. Mana Kak Mia? Eh Kak Mia, Kak Mira. Mungkin dia ada rezeki untuk kita bertemu. Untuk kita bertemu hari ni. Apa tak nampak je? Kurang yang ini, dah tak lipat pantai. Andai saya masih bernafas esok hari, aku kat sini, saya teringin sangat nak berjumpa dengan Kak Fira dan perbaiki segala kekeruhan. Aku dah tanya. Tapi tengok-tengok korang sailang dulu. Kau offer berapa? Membaiki segala kekeruhan dalam berhubungan kita sebagai adik-beradik. Matas. Semua lot rumah kat situ kita beli. Adik-beradik. Oh, korang beli semua rumah kat situ. Maaf. Aku nak beli rumah yang belah, yang sebelah swimming pool tu. Thank you very much. Yang depan tennis court tu, aku dah boleh beli dah masa tu. Love you. Ada orang nak beli juga rumah yang tu. Ah, memang aku nak beli. Memang aku nak beli dah. Kita orang beli semua yang atas bawah kita. Sayang. Betul lah. Saya okey, tapi lepas tu? Saya rasa Kak Fira dah balik lah. Sebab kita lama sangat. Kalau macam tu, kita jumpa dia di hari lain, di lain waktu. In the next episode lah. Saya dah mesej lah dia. Saya harap dia tak marah lagi lah. Awak, tapi kalau dia tahu, Kak Mia tahu ke? Kak Mia? Kenapa Kak Mia pula? Sebab Kak Mia kan selalu keluar dengan Kak Fira. Kalau Kak Fira tahu, mesti Kak Mia tahu macam mana ni. Mungkin itu jugalah penyebab Kak Mia mesej saya macam tu. Awak, saya tak boleh bagi tahu Kak Mia. Nanti kalau Kak Mia tahu, tengok saya belum bagi tahu lagi dia dah. Tak nak jaga saya. Dia kata bukan tanggungjawab dia lagi dah. Awak, tapi saya tak puas hati. Saya tak puas hati. Tak puas hati dengan siapa pula? Kak Mia. Okay, apa tak, sekarang ni Nawab mana? Nawab. Nawab dah lah larikan diri. Okay, first of all, Nawab tu. Fairy. Fira, aku rasa dah tidur, Zain. Aduh. Dengar ni, awak. Tapi, Zain. Awak, sabar. Aha. Saya tak buat hati dengan Kak Mia tu. Kenapa dia nak kata saya ni bukan tanggungjawab dia lagi lah. Nak awak jagalah apa semula. Itu biar saya yang settlekan, eh. Bukan. Awak kena ingat ni, awak, saya. Awak. Dia datang dalam hidup saya. Saya tak tahu lagi dia. Bawa bertenang. Saya tak tahu lagi tu kakak kandung saya ke tak. Tiba-tiba nak marah-marah saya macam ni nak. Calm down. Eh? Meh, sini saya cium angin. Awak kena faham. Bila ini seseorang saya tu, saya tak join tu, saya malas saya dalam benda ni. Bila seseorang tu dalam keadaan marah, Pergi mam. Ha, kalau seseorang tu tengah marah, kita kena faham. Dia fikir marah dia je. Dia marah manja ni. Awak, walaupun Kak Mia tu belum pasti lagi sama ada dia kakak kandung awak atau tidak, tapi saya pasti, deep down in your heart, awak pasti dia, awak pasti sayang dia sangat-sangat sebagai seorang kakak, betul? Memanglah saya sayang dia, tapi kenapa dia nak cakap? Sayang. Ya, faham. Jadi sebab itulah saya. Pasalah saya yang kena. Kenapa saya yang kena? Kenapa saya yang kena, manja? Awak tak sayang kat saya ke? Saya ada buat salah ke dengan awak? Tak ada, awak tak buat salah dengan saya. Saya minta maaf ya. Ya, tak apa. Saya dah lama maafkan awak. Tapi sorry, inilah. Saya marah sangatlah. Saya macam-macam benda jadi kat saya hari ni. Saya tak tahu nak fikir mana satu. Kami yang sambut macam saya macam tu. Tak. Awak buat bertenang. Sebab tu saya ajak. Saya nak jumpa dengan dia. Saya nak cakap depan-depan dengan dia. Rabut dah korang, eh. Tak ada macam ni, Zain. Cuba cerita sikit. Kenapa kita nampak macam serabut sangat ni? Kegiatan apa yang kita melakukan selama ini secara haram. Hina di mana sangat kita juga benda-benda ni. Memang hina pun, Zain. Kita ni sebagai seorang masyarakat. Manja mungkin lah pakai seksi macam ni. Tapi manja tahulah benda tu hina ke tak. Tapi tak dinafikan benda kita buat ni hina pun, Zain. Kita jangan menafikan benda yang betul. Ha, betul. Walaupun kita ni buat supporter apa semua. Apa yang kita buat ni keburukan tau. Ha, tapi saya tak tahu Zain, benda ni. You have to admit this.
Yes. What we do is heinous. It's very heinous. Oh, heinous. Heinous. But that's why I have to keep it as a secret, because I don't want our family name and our reporter name terjejas because of this. Ya, benda kita buat ni hina, Borzan. Sangat hina. So, sebab tu saya terpaksa merahsiakan apa yang kita buat selama ini. Betul. Benda Syazwana Azmi, thank you so much for joining the stream tonight. Sorry ya guys, masalah tadi ter-end stream pula. Saya, awak rasa kenapa Kak Mia cakap macam tu dengan awak? Kenapa tak nak cakap terus dengan saya? Kenapa dia nak... Awak, dia tak cakap apa-apa pun lagi dengan saya. Awak jangan awak, membuat keputusan kan terlalu terbiri-biri. Bukan. Dia yang cakap dengan awak. Saya tanggungjawab awak lah apalah. Ya, bukan tanggungjawab memang awak yang tanggungjawab lagi. Saya. Walaupun dia tak cakap macam tu pun, awak memang tanggungjawab saya. Awak kan kekasih hati saya. Orang yang saya sayang. Tanggungjawab saya tu semua tu. Awak tak perlu pun mentionkan benda tu. Kak Mia pun tak perlu mention benda tu. Saya sendiri tahu. Awak memang tanggungjawab saya. Nampak tu. YB bila tak ada job memang minum tong gas lah. Kenapa awak diam? Awak tak betul ke apa yang saya cakap? Betul. Cumanya. Cumanya apa? Kenapa Kak Mia cuba untuk melarikan diri daripada saya? Ya, tak apa. Sebab tu saya cakap, orang bila marah, emosi dia tak tentu. Jadi keputusan yang dia buat tu pun, kita tak pasti sama ada tu memang diri dia atau perasaan dia. Jadi sebab tu saya nak berbincang depan-depan, saya nak cakap elok-elok dengan dia. Kalau boleh saya nak ada semua orang. Kalau ada Abang Orzan sekali pun memang cun. Weh, ni kau menarik aku dalam masalah dia lah. Ya, sebab masalah ni berpunca daripada Orzan sendiri diri, tau. Diri kita sendiri ada. Abang Orzan pun terbabit. Tapi saya tak ada masalah pun. Tak ada orang tahu pun. Tiba-tiba dia tahu. Tak, Orzan. Macam ni, Zain. Kita sebagai satu keluarga, Zain, kejujuran itu penting. Jadi daripada kita menipu each other dalam keluarga sendiri, apa kata kita jujur dan terus terang je apa yang kita buat. Okay. Alright. And penerimaan itu bergantung kepada diri mereka. Kalau mereka boleh menerima kita sebagai seorang keluarga lagi, sebagai ahli keluarga, alhamdulillah. Sebab itu apa yang saya nak. Tapi kalau dia tak boleh menerima benda ni, saya rasa kita terpaksa membuat pilihan yang lain. Jadi sebab tu saya ngajak semua orang, saya nak berbincang elok-elok. Saya tak nak gaduh-gaduh, saya dah penat. Saya tak sukalah gaduh-gaduh ni. Saya tak nak keluarga kita berpecah belah atas sebab benda ni, atas yalah keputusan yang tak berapa nak baik ni. So, jadi macam mana Ozan? Ozan tak setuju ke dengan apa yang saya cakap? Ozan tak setuju dengan apa Adam cakap, Ozan? Ohana. Yes, Ohana means family. Family means nobody gets left behind. Yes. Or forgotten, yes. Yes. That's what we want to do. We want to bring everyone Let's together do this crap, man. To make peace. Manjo. Bukan Kak Mia, manja. Manja. Tu, Mia. Mana kucing? Mana kucing? Kak Mia ada. Tapi tak nak. Tapi saya rasa saya tak patut pun pergi cari Kak Mia sebab saya takut nanti dia marah lah. Cinta. Ya sayang. Jom kita pergi gym sekarang. Cepat. Kak Mia. Ini kata nak jumpa Kakak Vira. Kak Vira tak ada. Kak Vira. Ya. Kita nak jumpa Kak Mia terus macam tu ke? Saya tak rasa kita boleh Bincang macam tu. Saya settlekan ni. Dia ni masalah. Sebab ni tu saya cakap, kalau boleh saya nak ada semua orang. Betul. Kalau biar kejujuran, biar apa-apa. Apa-apa yang kita nak cakap ni semua kita. Biarlah keluar daripada mulut sendiri dan biarlah Adam tengah bincang. Dia mendengar daripada telinga dia orang sendiri. Okay. Saya rasa kita better bagi Kak Mia time dulu, bagi dia bertenang apa semua. Nanti bila dia dah tenang macam tu, baru kita ajak kita slow talk dengan dia. Kak Suzy macam mana, dia okey ke tak? Suzy dia kata baik tu, macam tu. Baik kan? Saya dah cakap dah. Bangga tu. Ya, benda ni semua bergantung atas penerimaan orang.
kita tak boleh kita tak boleh nak expect semua orang fikir berfikiran macam kita manja. Apa yang kita buat tak semestinya semua betul di mata orang lain. Apa yang kita rasa betul tak semestinya betul di mata semua. Aduh. Okey. Okey sayang. Allahuakbar. Ini ke Perdana Menteri. Nah, awak jangan sedih-sedih, okey? Okey. Sayang awak. Padu yang bagus. Tolong lah, aku baru nak tengok korang dan korang peluk itu. Aduh, menyampak aku. Macam ni memang akan kita lalui sama-sama. Percayalah. Ulang balik ayat pertama tu. Tak apalah. Sini lah. Sakit kepala lah awak. Apa dia? Sakit kepala. Sakit kepala? Hmm. Jom, saya nak balik ni awak. Saya rasa dah mengantuk dah ni. Saya nak tidur lah. Okay. Awak nak balik juga ke? Awak nak pergi main-main dulu dengan dia lah. Kalau nak pergi main-main dulu dengan dia lah, saya pergi balik sendiri. Nani bubu. Tak, tak, saya nak balik tapi... Tapi? Tapi esok lah kita discuss benda ni. Betul lah kan, nanti kita... Betul? Kita sekarang kita... Kita semua tenangkan diri. Yalah. Kita fikir dulu apa kita nak cakap. Kita fikir balik apa benda yang kita buat. Apa semua ni. Jangan pentingkan diri sendiri. Kita fikir orang yang kita sayang. Boleh? Baik. Okey. Jomlah kita pulang. Mari. Bye AJ Anwar Jamaluddin. Thank you for joining the stream. Waalaikumsalam. Good night Miko. Thank you for joining the stream. Thank you so much korang yang nak join the stream. Saya pun sebenarnya nak end dah ni stream ni. Ini just the closure for stream tadi yang saya tak end nak berapa cun sangat tadi. Sorry doh korang. Terpaksa pula ada part-part ni. Macam mana? Oh tu. Dah bye-bye. Bosan? Bosan lah. Motor siapa? Baru lah. Macam repot pun dia. Tahu gangster. Dia macam orang tumpat kat depan aku lah. Aku tahu. Aku tengah diri je kat sini terbenung. Lepas tu tiba dia cepat depan aku. Lepas tu dia tinggalkan. Aku macam ya, rezeki tu. Jangan ditolak. Apa benda? Kau rembat motor ni. Aku tunggu kat belah sana. Kau ambil aku. Kau cover. Manja cepat manja cepat jom pada family. Ruby tak ada apa-apa. Menurut Zain. Menurut Zain. Ah tu dia. Sini bro. Pergi mana? Oh, nak balik ke tak? Kalau tak saya balik dulu. Boleh. Tapi kenapa ni? Cepatlah. Nanti cepat on the way saya bagi tahu. Nanti on the way saya bagi tahu. Okey. Tapi kenapa ni? Kak Suri dengan Muaz saya balik dulu eh. Okey. Bye. Kenapa ni? Ni motor curi. Motor sikit. Nak balik rumah manja ke? Balik rumah. Tak apa. Balik rumah Adam je. Teman-teman kita kat situ. Thank you. Good night. Saya ucapkan kepada siapa yang dah nak tidur tu. Terima kasih kerana join the stream tonight. Thank you. Love you all. Sorry lah saya. Aduh, saya pula yang ngagak apalah tadi. Ya Allah. Tanya orang kita nanti. Okay. Thank you Zain. Alright. Remember what I say. Okay. Ohana means family. Bukan aku yang cakap ke? Apa aku yang cakap? Aku yang cakap. Maksudnya sorry. Kalau Zain ni. Terangkan saya dulu. Jom. Awak dah mengantuk ke?
saya cakap awak baik awak kat sini je lah. Saya nak balik rumah saya, saya nak pergi sana dulu. Eh, Allah. Kenapa? Mialah saya hantar awak balik rumah. Jom. Saya nak kereta saya. Tak nak. Tak nak. Saya nak kereta saya. Tak nak. Nurul Maisara, saya notis. Sorry. Kadang saya, sorry lah, siapa yang saya tak notice chat tu. Yalah kadang bila ber-RP ni kadang tak berapa nak baca chat sangat. Eh, mana manja? Kau naik sekarang? Awak, saya nak bawa kereta saya. Awak naik sekarang? Awak naik? Saya nak ambil kereta awak saya. Awak naik sekarang? Kereta baru saya. Sayang, saya tak tahu. Naik please. Susah pun kan naik. Saya boleh tolong hantar awak ke sini. Saya kan hantar kat rumah tu. Mama Idris, thank you for the RM3. Thank you, bye. Thank you. Sheesh. Ngantuk, pedih mata saya. Ada. Ya. Awak hantar saya kat rumah ke apa ni? Tadi kata hantar kat rumah. Awak kata awak nak ambil kereta awak. So, awak nak ikut saya pergi rumah? Ah, saya konvoi. Okay. Sekejap ya bang. Apa nama kereta saya? Tyros. Good night Farah Izani. Thank you for joining the stream. Saya pun dah nak tidur dah ni. Sekejap lagi. Tapi saya nak pergi hantar manja dulu. Saya kena pastikan manja tiba kat rumah dalam keadaan selamat. Kenapa awak mengeluh? Kau awak. Ha? Kita baru tak ada kat sini. Kereta apa? Dataran. Kereta apa? Kereta baru tu. Yang warna kuning tu. Yang tu. Ah, okey. Kejap. Pergi dataran. Yeay. Eh. Bukan kat rumah awak ke kereta tu? Kat night club. Tadi kat rumah saya ada satu kereta lah. Tak, saya tak rasa. Kita pergi naik club lah. Okey. Awak dah ngantuk ke? Dah ngantuk. Nak balik lah. Kenapa awak ngantuk ke? Kan, saya sebenarnya rindu nak dengar awak menyanyi. Aha? Saya rindu nak dengar suara awak. Saya beberapa boleh hari ni kan? Saya? Saya tidur. Masih mimpi orang menyanyi je. So saya pun boleh macam, tapi kat rumah saya boleh saya. Sebab tu saya teringat dengan suara merdu awak yang inilah yang selalu menemani kesepian saya. Okay, jumpa kat rumah. Okay. Tak nak, saya nak confirm dengan awak. Saya nak pastikan okay. Awak selamat. Awak tepi sikit. Sikit je. Thank you. Siapa yang sudi menemani saya sampai ke saat ini. Thank you so much. Jom. Janganlah blok jalan saya. Oh, ni ada Lamborghini kuning.
Sekejap, saya tengah repair kereta. Saya tak nampak awak menyorok tadi. Tak nyorok lah, saya ada je kat sini. Adalah, awak menyorok dah mati saya. Tinggal saya. Kereta apa bentuk sausage tu? Inilah ada kereta kesayangan awak. Kita orang suruh awak bawa ni tau. Kereta yang paling smart sekali. Kereta kita orang susun supercar kat sini. Lepas tu dia bawa kereta ni. Bawa apa? Ha? Tak, saya kagum tengok kereta awak ni. Saya nak dengar Manja menyanyi. Saya rindulah Manja menyanyi. Awak tak apa ke saya minta? Tak apa ke saya minta ni daripada awak? Kenapa pula tak boleh? Yalah, saya takut awak penat je. Kalau awak penat tak apalah. Eh, tak adalah. Okey je lah. Betul. Sayang, awak duduk di depan sikit. Depan sikit. Saya nak main gitar. Tak apa. Kenapa? Kenapa? Soalan sengaja saya nyanyi ke? Saya kan boleh main gitar untuk awak. Okey. Sekejap. Lagu apa eh? Kita enjoy dulu. Oh, mengantuknya. Korang tak ngantuk ke? Korang, siapa je lagi ada dalam chat ni yang sampai sudi menemani saya sampai jam 3, almost 3 AM ni? Say hi in the chat. Hello Adam Bukitman. Bukitman? Oh, Bukitman. Adam Hillman. Hello love. Siapa je yang ada ni? Hai. Hai EE, hai Siti, Ashana, Darwisha, Badrisha, Muhammad, Aru, Suhaimi, panjang betul nama awak. Mas Munali, oh ramai lagi. Hai Izdi, Adli, Afif. Wow, ramai lagi lah. Korang tak ngantuk ke korang? Hai Ame, hai Lydia, Liana, hai Rania, hai Songji, hai Nur Alianis. Nak tidur dah ni. Okay, sekejap lagi kita tidur sama-sama. Okay, korang teman sampai saya end stream boleh? Boleh ke? Teman saya sampai habis stream. Kita dengar Manja nyanyi dulu. Irisma Rantis, Alicia Sofia, Ladang Kambing. Tidak. Adli Hafif lepas subuh baru tidur. Wow. Tak mengantuk ke? Boleh ke? Esok stream tak? InsyaAllah. Tengoklah macam mana saya. Sebab saya tak tahu. Saya depends on kebusyan saya. Oh, lagu dah. Awak dengar ke? Dengar saya. Makhluk Bumi, thank you so much for the RM6. Sure. Dengar macam ni. Yang pernah ada, kau lebih dah dari hati. Kita bersama. Can I have emoji heart? Heart emoji in the chat for Manja's lovely voice. Emoji please. Can I have heart emoji please? Good night Dila Shafia. Pernah terluka, kadang tak berdaya. Kau selalu Adam, jangan panggil saya dengan nama panjang. Panggil Nana tertawa, dan lupa kan lara. Tak tahu bagaimana aku tanpa dirimu. Tak pernah terbayangkan sepi merindu. Ku mohon padamu, tetaplah kau di sampingku. Saya nak hak emoji warna-warni. Saya nak chat ni penuh dengan warna. Yang kan mengganggu. Good night Alicia Sofia. Cinta.
cinta padamu kasihku. Nampaknya ada mayuk boleh tidur. Tidur dengan aman kita malam ini. Allahu Akbar. Woi! Kau hajar. Aku tengah syok dengar menyanyi dia colik macam tu je. Memang lah Ibunia ni memang tak ada adab betul. Kurang anjoy betul. Kau sabar jap aku masuk balik. Kau sabar jap. Manja kau jangan berhenti nyanyi. Kau sabar jap. Memang lah benda ni kau hajar betul. Kau sabar manja kau sabar. Aku datang balik. Aku datang balik. Paling tak ada adab punya Bunian. Kalau boleh aku lempang Bunian ni, aku lempang laju-laju. Kau hajar betul. Potong betul lah. Kau hajar betul Bunian ni. Tahulah jealous ada orang nyanyikan untuk aku. Tapi janganlah sampai colik. Aku ajak one by one kan. Haa. Bunian ni cari pasal betul. Tak eh guys, ada iklan kejap. Itulah pasal check dah warna-warni dah tadi. Saya dah menghayati dah tadi. Tiba kena colik pula. Memang colik betul lah eh. Okay. Korang sambung pelangi. Cepat. Pelangi. Manja! I'm back, baby girl. Manja, ada gitar saya, ada pedang saya semua kat situ. Pindah tempat lain lah. Hello, Manja? Awak dengar suara saya tak? Ha. Dengar. Jom naik atas. Okay. Sabar jap. Pelangi, sabar jap. Ya Allah. Saya tak habis lagi. Itulah pasal. Kejap ya, Pak. Aduh. Sinilah. Ada iklan lah pula. Kejap. Okey. Awak, ni majalah siapa ni? Steamer? Siapa punya ni? Awak punya ke? Kak Mia ke? Awak Kak Suzy. Kak Suzy bagi manja. Okay. Dia harta pusaka keluarga. No. Harta pusaka keluarga? Ya. Yeah. Saya pun ada. Daripada Tok Moyang. Ya, betul. Boleh macam. Okay. Sambung kurang. I want RGB in the chat. Dunia tipu-tipu, kamu tempat aku bertumpu. Baik jahat abu-abu, tapi warnamu putih untukku. Sedapnya suara dia. Hanya kamu yang mengerti. Gelombang kepala ini. Ada guru ke? Kilat ke? Puja-puji tanpa kata. Mata kita yang bicara. Selalu nyaman bersama. Janji takkan kemana-mana. Puja-puji tanpa kata. Mata kita yang bicara. Selalu nyaman bersama. Janji takkan kemana-mana ya. Di dunia tipu-tipu. Happy lah saya tengok chat saya warna-warna ni macam ni. Denganmu. Guru yang tadi. Saya tak tahu kuat betul bunyi. Tanpa banyak guna ilu. Ku bisa rasa aman selalu. I'm so happy. Thank you so much for the heart emoji. I love you all. Mengerti. I love you all. Gelombang kepala ini. Happy streaming Adam, good night. Thank you Mio.
Awak, awak, awak jangan bawa saya lari. Awak, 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 awak. Ha. Awak nak bawa saya pergi jalan-jalan ke? Awak cuba jalan pergi dapur. Aduh, aduh, panas buntut saya. Aduh. Awak jangan sakit. Awak sakit. Aduh. Kenapa awak nak cakap apa? Okey, okey, okey. Dah, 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 dah. Oh, dah lah. Dah, dah, dah. Sedaplah suara awak. Terubat rindu saya nak dengar awak menyanyi. Sayang awak. Sayang awak juga. Okey. Dah, dah boleh pergi tidur dah. Saya nak cakap something ni. Something. Hah? Habis tu? Bukan something tu. Habis tu? Saya nak cakap. Saya nak cakap. Patut tak saya mesej kat Mia? Cakap apa-apa ke dengan dia? Patut. Tapi... Bukan sekarang. Bukan. Apa macam awak boleh je message dia apa semua tapi awak jangan mention apa-apa pasal... Saya nak cakap apa dengan dia? Awak cuma cakap... minta maaf ke apa ke kalau... kalau awak ada buat dia terasa ke apa ke... And, tapi jangan mention apa-apa pasal kegiatan awak. So, and just awak minta cakap maaf pesan, je lah macam tu. Awak minta maaf yang awak pesan kat dia untuk jaga diri apa semua. Minta dia tenangkan fikiran, akal dan juga mental. Kerana itu semua akan efek fizikal dia. Kena cakap dia kena kuatkan mental lah ni. Ya, kena suruh dia ni. Suruh dia. Sekiranya nanti Maja cakap nanti... macam minta maaf kalau terasa. Lepas tu sediakan mental anda. Esok kita jumpa. Macam tu boleh. Tulis ni je. Tulis sorry. Dah. Okay. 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 Awak nak pergi tidur dah ke? Ngantuk dah. Awak tidur. Awak balik kan? Tak apalah. Saya nak tidur sini boleh tak? Boleh tapi tidur kat atas. Saya tidur kat bawah. Alah. Tak nak lah. Boleh. Hari tu tidur kat sini boleh. Tu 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 yang ada teddy bear tu tu tu. Tu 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 tu. Yelah awak tidur lah situ. Awak pun tidur lah situ. Kita kan belum kahwin. Tak apa. Ha? Tak apa. Tak ada apa-apa. Awak pergilah tidur dulu. Saya speechless. Saya pinjam. Tapi tak apalah, awak boleh. Selfie dulu, selfie dulu. Okay, okay. Okay, jap, jap, jap. Tak ada lighting. Okay. Okay, awak. Okay. Apa yang tak apa? Oh, semak. Oh, semak oh, gambar tu. Semak ke semak? Semak-semak. Semak? Kalau semak, awak cakap saya semak ke? Kalau macam tu, saya balik rumah saya je, awak. Apa? Awak Aisyah, Aisyah, apa? Bila je Adam behave? Tak tahu, tak tahu. Saya... Hello? Hello? Kopi ke Milo? Tak, saya... Tak, saya lupa dah nak cakap apa. Tak, saya nak tidur dulu ni. Awak tidurlah. Tak, saya tidur di bawah. Saya ingat, saya ingat apa yang awak nak cakap tadi. Apa? I love you. Bukan. Bukan, bukan, bukan. Okay, kalau itu awak tak nak cakap, tak apalah. Saya cakap tu untuk awak. Saya nak cakap selamat malam. Devita. Bye sayang. Bye.
Di dunia tipu tipu. Di dunia tipu tipu. Kau jadikan aku Kakashi bayangan untuk Manji jaga good night ni saya. Di dunia tipu tipu. Di dunia tipu tipu tipu. Di dunia tipu tipu. Saya nak menyanyi ah. Korang bagi tahu saya tajuk lagu apa yang best. Saya nak duduk kat sini sambil saya main gitar. Tapi tak tahulah bunyi apa yang keluar. Saya rasa saya happy hari ni. Sebab saya nak, sebab tu saya nak menyanyi. Selalu kalau saya happy, saya menyanyi. Rumah singgah, melukis senja. Kurang bagi saya lagu yang lagu-lagu yang random. Random pula. Yang lagu yang saya tak pernah nyanyi ke. Lagu Cakera Padat satu. Sesuatu di Jogja. Jogja ke Jogja? Tiara. Tiara eh? Tiara. Saya nampak ramai orang tu di Tiara. Sekejap saya. Satu lagu je lah eh. Satu lagu je. Boleh ke? Satu lagu ke? Ke ke berlagu-lagu. Mana eh? Ini eh. Sekejap, sebelum saya nyanyi saya kena minum air dulu. Satu lagu je. Saya nyanyi lagu Tiara. Boleh ke? Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Tiara, ku mimpi kita bersanding atas kayangan. Seakan bisa ku sentuh peristiwa semalam. Di malam pesta engkau bisikan kata azimat di telinga. Kita berpaksa berpisah untuk mencari arah. Kita dipukul ombak hidup alam yang nyata. Engkau jauh menitip puncak menara gading yang menjanjikan hidup sempurna. Tapi aku hanya hidup tertekan. Thank you for the heart emoji. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringan membasah bumi. Hanya berteman
Okey ke? Okey ke? Sekejap, manja. Manja sayang. Manja. Oh, manja. Manja. Lah, kau apa lagi? Macam ada. Macam mana boleh nyanyi lagi. Thank you, Tia Idrus, for the RM19.90. Thank you. Saya banyak lagu-lagu karaoke, lagu-lagu jiwang yang zaman-zaman Tok Kaduk punya tu. Tadi pun ramai orang minta lagu ni kan. Kita cubalah. Siapa tahu lagu ni? I want the RGB heart emoji in the chat, everyone. Bahkan selalu
For the berapa ringgit mathematic fail, I'm sorry. Thank you so much for that super super duper super. Thank you. Thank you, thank you. I guess that is all for today. Thank you so much kepada siapa yang sudi menemani saya. Why not? Why not? Why not? Kan? Saya tadi, saya berapa, berapa lama eh? Sekarang stream saya dah berapa lama eh? Korang? Macam mana saya nak tengok? Saya, sebab kat sini dia tulis dah 52 minit. What if saya buat 1 jam? Saya buat 1 jam okey ke? Untuk mengcoverkan balik. Korang minta lah lagu apa saya nak menyanyi je ni. Lagu apa eh? 51 minit kan? Betul kan? Astaga, masyarakat. Alhamdulillah, masyaAllah. Astaghfirullah. Thank you so much, Idris, for this. You're too kind. Why? Why? Thank you so much. Bertahan terluka. Tahan terluka. Saya cuba. Tapi suara saya tak berapa nak ni sangat ni. Saya suara serak-serak sikit ni. Boleh lah eh. Korang maafkanlah kekurangan tu. Thank you. Thank you manja. Semoga awak bertambah rezeki. Semoga awak sihat selalu. Semoga awak dipermudahkan segala urusan. Semoga awak lagi. Semoga awak sihat selalu. Semoga awak happy selalu. Semoga moga pagi guys. Thank you. Okay lah, okay lah. One more song lah. One more song and then I go, okay? One more song. I will give you this song. Test mic, 1, 2, 3, test mic. Takkah prasangka atau memang benar firasat, ku bawa dirimu telah berubah. Senyummu berbeda. Oh, dan benar saja ada hati lain yang kau jaga. Seakan-akan ku tak bisa membaca. Kau buat seperti tak ada yang terluka. Lakukanlah semahumu sampai kau lelah menyakitiku. Sebisaku takkan mengusikmu. Ku akan mencoba mengerti dirimu. Oh, dan benar saja ada hati lain yang kau jaga. Seakan-akan ku tak bisa membaca.
membuat seperti tiada yang terluka. Lakukanlah semahumu sampai kau lelah menyakitiku. Sebisaku takkan mengusikmu, ku akan mencoba mengerti dirimu. Andaikan kau tahu rasa sayangku melebihi rasa sakit ini, mungkin kau takkan pernah menyangka mengapa aku tetap di sini. Thank you so much. Thank you so much, guys. That is all for today, I guess. Thank you so much. Maafkan saya kalau ada kekurangan. Maafkan saya kalau ada menyakiti hati korang hari ini. Kalau maafkan saya kalau saya ada tersalah cakap. Satu sahaja pesanan saya. Ambil yang baik. Jangan ambil yang buruk. Kalau apa-apa yang korang nampak dalam stream ni, mana yang elok, korang ambil lah. Kita perbaiki diri kita hari demi hari. Kita menjadikanlah diri kita ni lebih baik daripada hari-hari yang sebelum ni. So every day there is always a room for us to improve, okay? So if there is any mistakes from me, I'm so sorry and I have no intention to hurt anyone in the stream. Comelnya kopiah. Ini bukan kopiah saya. Ini topiah. Ini topi. Topi-topi nampak. Ni nama dia topiah. Saya dah penat dah explain. Ni bukan kopiah. Thank you so much. Thank you so much for the super chat. Thank you. Thank you korang. Thank you korang kerana menemani saya. Ingat eh pesan saya. Ini topiah. Dia bukan kopiah. Bear. Dia topiah tau bear. Topiah. Okay, so that is all from me. I guess I'll see you guys in another time. Bye bye. I love you all. Thank you so much for entertaining me with the chat. And thank you so much. Saya sangat terharu korang. Love you all. Love you all. Oh, lama. Thank you. Saya tekan semua untuk Kak Nurfis. Thank you so much Kak Nurfis for the super chat. Saya izin, saya pamit dulu ya. Thank you guys. Don't forget to join the Discord. The link is in the description. Don't forget to follow my Instagram. Don't forget to follow my TikTok for the updates and anything. So kalau stream punya update, saya akan update dekat Discord. Okay korang, nanti ada notification untuk stream punya notification. So thank you. Bye. Thank you to my moderators. Thank you. Banyak nyangin. Ya Allah, sorry korang. Thank you. thank you for the all the super chat and thank you for the superhero semua. Thank you. Thank you my moderator. Thank you my Udang family. Korang join the Udang family. Bye bye.
Saya pergi dulu, okay korang. Bye-bye. I love you. Mwah! Mwah! Bye-bye. Assalamualaikum. Saya pergi dulu, okay korang. Bye-bye. Jangan rindu-rindu. Okay? Bye-bye. Assalamualaikum. We'll be right back.